Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan merasmikan Di Anjung Selera Madani di Bandar Tun Razak, Kuala Lumpur pada tengah hari Sabtu. Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi bersama Menteri Kerja Raya, Datuk Seri Alexander Natalinggi dijadualkan hadir ke Majlis Interaksi bersama warga Kapit dan sambutan Gawai Dayak di Sarawak. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa pula akan berada di Kelantan bagi menghadiri beberapa program termasuk Majlis Penyerahan Projek Klinik Kesihatan dan lawatan ke klinik pergigian di negeri itu. Merakyatkan pendidikan prasekolah dan mengimbangi kos sara hidup merupakan fokus dalam segmen Awani Pagi pada Sabtu. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.